Apa hukum derhaka kepada ibu bapa? Nabi ayat dahara derhaka kepada ibu bapa. Siapa dia derhaka kepada ibu bapa? Jawab apa dia? Anak-anak dia akan derhaka kepada dia. Nah, lagu tu. Adakah kira dengan taubat saja? Taubat tak boleh kita salah dengan orang ni. Dengan ibu bapa ni orang ke? Okay? Kena pergi minta maaf lah dengan dia. Jangan duk taubat sorang. Duk taubat dalam rumah. Kita tak balas dengan orang tua. Tak boleh, kena pergi